Sawab. Fa innaka ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiram. Syawlamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a iza wallaw mudbirin wa ma anta bihadil ummi an dhalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Maka janganlah engkau berduka cita wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap keadaan mereka yang demikian, mereka yang tidak mendengar, tidak mengikut seruanmu. Kerana sesungguhnya engkau tidak dapat menjadikan orang-orang yang mati, yang dimati hati itu, ya, menerima ajaranmu, dan tidak dapat menjadikan orang-orang yang peka itu mendengar seruanmu apabila mereka berpaling undur disebabkan keingkarannya. Dan engkau tidak akan dapat memberi petunjuk kepada orang-orang yang buta, yakni buta mata hati, supaya menjauhi kesesatan mereka. Engkau tidak dapat memperdengarkan seruanmu melainkan kepada orang-orang yang sedia beriman akan ayat-ayat keterangan kami, kerana mereka orang-orang yang menurut perintah. Di dalam menyampaikan risalah Islam, rasul-rasul, nabi-nabi diuji oleh Allah Ta'ala dengan ujian-ujian yang berat. Ada yang membelakangkan dengan cara berbagai-bagai, ada dengan ugutan dan sebagainya. Maka oleh kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan hakikat dia. Fa innaka la tusmi'ul mautah. Sungguhnya engkau ya Muhammad tidak boleh memasukkan pendengaran ke dalam hati mereka. Hati itu milik Allah Ta'ala, dibagi dapat, kalau ditutup tak ada siapa boleh buka. Dan dalam ayat yang lain jelas, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Engkau tidak boleh memberi hidayat akan orang yang engkau kasihi wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baliknya Allah Ta'ala yang memberi hidayat kepada orang yang dikehendaki. Ini hidayat apa dia panggil ni? Hidayatul muwassilah nama dia. Hidayah muwassilah. Satu lagi dipanggil hidayatul tariq. Hidayatul tariq itu ada atau nabi pada nabi-nabi, rasul-rasul, para ulama. Mana hidayat menunjuk jalan, ini jalan yang benar, ini yang sebaliknya, ini jalan yang lurus, ini yang sebaliknya. Sekadar tu ya. Untuk memasuk ke dalam kalbi itu bukan urusan insan, itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kerana masukkan kepada hati orang-orang yang mana jauh boleh jadi dekat. Tapi kalau dia tak nak masukkan, anak orang yang dekat dengan Allah pun tak masuk. Ya, Nabi dan Rasul pun contoh banyak. Ya, Nabi Nuh alaihissalam anak, ya, Nabi Lut isteri tak ikut, ya. Nabi Ibrahim alaihissalam bapa, ya. Itu maknanya Allah Ta'ala tayangkan kuasa besar dia boleh bagi siapa dia nak. Sebab tu bila kita dapat, kita kena jaga, kita syukur dengan sebesar-besar syukur yang tidak ternilai, ya, harga nikmat iman dan Islam yang Tuhan bagi. Di tafsir ayat ini Allah Ta'ala berfirman bahawasanya engkau tidak mungkin dan tidak sanggup menjadikan orang-orang yang sudah mati di dalam kuburnya akan dapat mendengar kata-katamu. Dan dimasukkan mati sini adalah mati qalbi. Dan tidak pula engkau sanggup menyampaikan kata-kata ke telinga orang-orang yang peka apabila
mereka sudah berpaling membelakangkanmu. Jadi berpalingnya mereka daripada seruan Rasul, terutama Nabi besar kita Muhammad SAW, diibaratkan dia orang yang mati dan orang yang peka. Ya, sawa'un alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama dia mereka, ya Muhammad, kau beri peringatan ke tidak, la yu'minun, tetap mereka tak beriman. Ini siapa ni? Ini kafir yang telah ditaksis oleh iradat, telah ditentu oleh kehendak Allah azali lagi, bahawa hidup dan mati dia terus dalam kekafiran. Ada pun orang kafir yang sekerat jalan banyak, ya, zaman Nabi lagi banyak. Sebab Nabi punya seruan paling hebat. Nabi menyampaikan seruan Islam kepada orang kafir, ya. Orang yang pekat-pekat tu nak keluarkan, tu yang banyak ujian kita hari ni. Kadang seorang ulama tu besar hebat ke mana pun, sampai mati seorang pun tak ada Islam kat tangan dia. Ya, dia hebat itu, dan banyak dia memberi. Maknanya sekadar memberi bimbingan, memberi tausiah, memberi petunjuk, memimpin sekadar tu, ya. Ada pun Rasul tak di berdepan dengan betul-betul yang piaunya, ya, kafir pekat-pekat tu nak dikeluarkan supaya menerima cahaya Islam. Atau cahaya dia punya ujian berat, macam-macam ujian ini. Allah. Jadi sini Allah Ta'ala menyatakan bahawasanya hidayat itu adalah milik dia, maknanya itu hidayat al-muwassilah. Ada hidayat tarik untuk jalan tu adalah bertelinga orang-orang yang peka. Dia kadang dia tak peka telinga, dia buat peka, atau dia peka hati je, ya, jiwa dia tak nampak. Sama je, kau beritahu tak beritahu. Ada pun orang kafir yang masuk Islam, dia tak masuk dalam ayat ni. Kita tengok dalam tafsir ayat sawa'un alaihim ni ditafsirkan, ini pada orang kafir yang telah dimaktubkan pada azali hidup dan mati di kufur. Ada pun orang kafir yang sekerat jalan kemudian dia beriman, kuat pula iman dia, kan. Ini tak masuk dalam ayat ni, dia masuk ayat lain. Mana ayat mana? In yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Sekiranya mereka berhenti daripada kekafiran, mana dia masuk Islam, ya, yughfar lahum ma qad salaf, diampunkan segala dosa mereka yang dulu. Ya, sikit habuk pun dosa tak ada, bersih. Itu tawaran besar tak nak berikan pada golongan muallaf yang sanggup meninggalkan jahiliah, kegelapan, kekufuran, kepada cahaya Islam. Habis semua dosa Tuhan ampunkan, ya. Dan dia tak payah qada ibadat-ibadat yang telah luput, sebab dia kafir asli. Ada pun kafir yang tidak asli dia kena qada, ya. Kafir murtad, dia murtad 3 tahun, lepas tu dia masuk balik Islam, dia kena qada habis semayang dia, puasa dia, habis tu qada balik. Itu beza dengan kafir asli. Sebab murtad ni dia dapat iman, dah cantik-cantik dia pergi terjun dalam longkang balik, kotor balik. Itu maknanya. Demikian pula orang-orang yang buta mata hati, engkau tidak akan dapat membawa mereka ke jalan yang benar dan jalan yang lurus, serta tidak dapat menolong mereka dari kesesatan, ya. Hanya Allah jika dikehendaki dapat memperdengarkan suara-suara orang-orang yang hidup kepada orang-orang yang sudah mati. Tapi kalau Tuhan nak buka, dia boleh buka. Itu kerja dia. Itu Nabi kata apa, baca talqin-talqin kan dia dengar. Kan? Dia pakai ayat tak dengar. Dengar baca apa talqin apa faedah dia kata. Kalau kita tanya kau beri salam buat apa? Kalau syariat ada kan, bila kita salam kubur taklah kita beri salam, assalamualaikum ya ahlal kubur wa inni insyaallah bikum lahikun, baca salam. Apa kalau dia tak dengar? Ya. Dan dalam ahli badan peperangan tu berbalik, tapak-tapak kaki kamu tu didengar oleh mereka. Nabi kata banyak adik-adik sahih lagi, mereka dengar. Tuhan nak dengarkan, dia dengar lah. Sebab yang tak dengar, yang dah habis dia punya jasad, ada pun roh dia, roh tak mati. Dan roh ni adalah kejadian, mana dia makhluk yang dijadikan, tapi dia tidak ada kesudahan. Tuhan kekal ke ni sampai akhirat tu, ya, dia kekal. Dia tak sama kekal Tuhan, sebab kekal Tuhan tu sifat asli Tuhan. Ada pun kekal yang dikekalkan lain, makhluk tu dikekalkan. Manakala Tuhan nak habiskan boleh, tak ada hal. Itu beza dia, dia tak sama dengan kekal Allah Ta'ala.
Demikian pula orang yang buta mata hatinya, engkau tidak akan dapat membawa mereka ke jalan benar. Puanlah kita bagi macam-macam nasihat, buat ceramah yang hebat di badak dan lurus, serta tidak dapat menolong mereka dari kesesatannya. Hanya Allah Ta'ala jika dikehendaki dapat memperdengarkan. Kalau Tuhan nak bagi dia petunjuk, Tuhan bukalah hati dia, memperdengarkan suara orang-orang yang hidup. Jika orang yang kubur kepada orang yang sudah mati, asalnya itulah. Tapi Tuhan nak memperdengarkan, tak ada hal. Habis. Dialah yang dapat memberi hidayat. Dialah siapa? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sajalah yang memberi hidayat dan petunjuk kepada siapa yang ia kehendaki. Ya. Walakin Allah yahdi man yasha. Tapi Allah Ta'ala memberi petunjuk akan orang yang dikehendaki. Jadi petunjuk yang ada pada kita dan seluruh orang yang mendapat petunjuk adalah kurniaan dari Allah yang wajib kita syukur dan jaga. Dan menyesatkan pula siapa yang dikehendaki. Dia boleh memberi tunjuk dan dia boleh menyesat. Kemudian Allah Ta'ala berfirman dalam ayat di atas, maksudnya, dan engkau sekali-kali tidak akan dapat memperdengarkan petunjuk Allah Ta'ala, petunjuk Tuhan dan hidayatnya, melainkan kepada orang-orang yang beriman pada ayat kami. Itu orang-orang yang berserah diri, tunduk, taat kepada Allah, dan mereka inilah yang akan mendengar suara kebenaran dan hak serta akan mengikutinya. Ya. Di antara sebab untuk mudah mendapat hidayat, petunjuk dan ilmu daripada Quran dan hadis-hadis Nabi ialah apa? Membersihkan diri kita, takwa. Ya, bila ada bertakwa, insya-Allah ilmu tu mudah masuk. Sebab bila bertakwa, mana bekas di hati dia cantik. Dalam Quran ayat surah Baqarah awal kata apa? Hudan lil muttaqin. Mana Quran ni zalikal kitabu la raibah. Demikian kitab Quran la raibah, tidak ada syak, tidak ragu pada dia sebab datang dari Allah Ta'ala. Hudan lil muttaqin, menjadi petunjuk bagi orang yang bertakwa. Bermakna orang bertakwa dia akan dapat manfaat banyak daripada Quran. Jadi kalau tidak dapat memahami manfaat Quran dan seterusnya, terbentuk diri kita bertakwa, insya-Allah terbuka. Qala Allah Ta'ala innama yastajibu alladhina yasma'una wal mauta yab'asuhumullahu summa ilaihi yurja'un. Innama yastajibu alladhina yasma'un, hanya sungguhnya orang-orang yang menyahut seruanmu, yang menerima panggilan Rasulullah SAW untuk kepada Allah Ta'ala, ialah mereka yang mendengar, mana yang mahu menurut kebenaran. Sedangkan orang-orang yang mati Allah bangkitkan mereka semula pada hari kiamat kelak, kemudian mereka dikembalikan kepadanya untuk menerima balasan. Pada orang yang mati Allah bangkitkan balik esok. Ini menandakan adanya yaumul ba'as. Ba'asa ya ba'asu, di mana ya ba'asu, membangkit akan mereka itu oleh Allah Ta'ala, kemudian mereka dikembalikan kepada Allah Ta'ala untuk menerima pembalasan yang seadilnya. Sebab tu hidup kita kena motivasikan dengan apa? Zikrul maut. Apa saja kerja nak buat, kita letakkan apa? Depan kita maut, kematian. Mana kalau sedang kita buat kerja ni, maut sampai, sedap atau tidak dengan ukuran syarak? Sedap, sebab benda tu Tuhan reda, teruskan. Itu maksudnya. Kalau tidak, pantahi, sila berhenti, kata Rasulullah SAW. Ya. In kana khairan famdi wa in kana syarran fantahi. Kalau baik terus, kalau tidak stop ya. Qala Allah Ta'ala Allahul ladzi khalaqakum. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaiba. Yakhluqu ma yasha' wa huwal alimul qadir. Allah Ta'ala lah yang menjadikan kamu. Allah Ta'ala menciptakan kamu bermula daripada keadaan lemah, ya, dalam perut ibu, kemudian ditiup roh, ya, kemudian dilahirkan, ya, dalam keadaan terbaring lemah, budak bayi, ya. Tuan. Selepas berkeadaan lemah itu menjadi kamu kuat, kemudian berkembanglah dia, besar membesar, berjalan, mengangkat, berjalan, berlari, akhirnya
sampailah umur macam kita ini. Berapa lama tu Allah Ta'ala jadikan menumpang di muka bumi Allah Ta'ala. Masya Allah, itu rahmat besar supaya kita kenal dia. Setelah itu ia menjadi kamu lemah pula, ya. Kemudian naik umur tua pula dia mula lemah balik, dia menurun, bongkok lah dan sebagainya, berjalan, ada tak boleh makan, bersuap macam-macam, ya, dia lemah balik. Kemudian dia ambil balik, dipisahkan roh balik, matilah dia, sangkar ditinggal. Dia menceritakan apa yang dikehendakinya, dan dialah jua yang maha mengetahui lagi maha kuasa. Semua tu makna duduk dalam kekuasaan dia. Al-Qudrah wal Iradah muta'alliqatani bi jami'il mumkinat. Qudrat dan iradat bertakluk pada semua makhluk. Maknanya semua makhluk ni adalah kesan daripada takluk iradah. Iradah maknanya sifat kehendak dia. Dia takluk apa situ, kerja dia kehendak. Dia panggil apa? Taksis menentu. Atau menentu. Bila sampai masa tentu, maka dijadikan oleh qudrat itu takluk taksir. Tadi taksis, ini taksir, makna kesan. Siapa yang melakukan ini ialah qudratullah. Zat yang bersifat qudrat dah yang mengadakan dan yang meniadakan. Qala ta'ala wa yawma taqumus sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghaira sa'ah kadzalika kanu yufakun. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبستم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون ويومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون الله. Dan semasa berlakunya kiamat, apa ni kiam di bangun balik, yaumul ba'ats gitu. Dia siap tangga kali kedua bangun balik, dan satu dunia mengepuh menuju padang mahsyar. Masya-Allah. Di masa berlakunya kiamat, orang-orang yang berdosa akan bersumpah mengatakan bahawa mereka tidak tinggal di dalam kubur melainkan sekadar satu saat sahaja. Oleh kenapa kegembaran tu, dia rasa sekejap nak duduk, padahal dah lama bertahun, ya. Demikianlah mereka sentiasa dipalingkan, mana oleh fahaman sesatnya daripada memperkatakan yang benar, sehingga yang kubur dah lama pun dia rasa macam sebentar. Sebab bertambah dengan melihat suasana benda yang digambarkan oleh Rasulullah SAW dulu yang dia beriman, satu-satu berlaku. Yang mana benda ni dia engkar. Jadi bila nampak, bila dia dapat jawapan, memang bila jawab dia. Itu makna. Dan bagi menjawab, berkatalah orang-orang yang berilmu serta beriman, demi sesungguhnya kamu telah tinggal menurut yang terkandung dalam kitab Allah Ta'ala. Sesungguhnya kamu telah tinggal menurut apa yang terkandung dalam kitab Allah Ta'ala sampai kepada hari ba'as, pada hari kiamat. Sekarang bangkit balik. Maka inilah dia hari kebangkitan, yaumul ba'as, hari bangkit balik dari kubur. Dulu dah janjikan maknanya, dan dijanjikan ia akan, tetapi kamu dari dahulu lagi tidak mahu mengetahui akan kebenaran, tak ambil tahu. Maknanya bila tak tahu nak beriman je. Untuk mereka tak beriman, tak beriman ni balasan. Bila nampak besok suasana yang sebenarnya berlaku, itu buat terkejut. Maka pada hari itu tidak berguna lagi bagi orang yang zalim sebarang alasan yang mereka kemukakan. Atas dunia macam-macam dia buat alasan, begitulah begini, tak cukup pasang lawyer, tak ada lawyer baru, lawyer buruk, dia buat macam-macam. Dia tak ada nak kemukakan untuk melepaskan diri daripada mereka pula tidak diberi peluang untuk mohon keridaan Allah, ya. Ini golongan mereka yang mendustakan Allah Ta'ala. Tafsir dia, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman tentang kebodohan orang-orang kafir. Sebab dia panggil jahiliyah, jahil, mansubun ilal jahli, mana dibangsakan kepada kejahilan. Di mana Ta'ala berfirman sini tentang kebodohan orang-orang kafir di dunia. Mereka menyembah berhala, patung yang dibuat bergerak entah dia apa, tak ada, ya. Dia buat pun dia pergi sembah. Takkan kebodohnya kerja. Bodoh tu panggil jahiliah, ya, zaman kebodohan daripada mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Dia ambil je patung berhala daripada kayu yang dipahat, batu diukir macam-macam. Dan akhirat bersumpah bahawa, dan akhir patung berhala, dan di akhirat mereka bersumpah bahawa mereka tidak tinggal melainkan sesaat saja di dalam dunia dulu. Masa singkat ya. Sebab kita masa singkat kita kena follow ya, untuk menyiapkan seberapa maksimum, maknanya amal saleh sebagai bekalan kita. Dan di akhirat bersumpah bahawa mereka tidak tinggal melainkan sesaat saja, mana sebentar di dalam dunia, sehingga mereka tidak diberi kesempatan berbuat kebajikan, kata. Pendek apa umur sampai 100 tahun pada. Orang lain boleh buat, kenapa awak tak boleh? Mana habis kan? Maka berkatalah orang-orang yang berilmu dan berpengetahuan kepada orang kafir tadi, itu orang beriman, sesungguhnya kamu telah berdiam menurut ketetapan Allah. Mu tinggal atas dunia dulu ya, bukan sikit, lama, ada 60 tahun, 70 tahun, ada 100 tahun pada lebih ya. Sampai kepada hari kebangkitan ni. Dan inilah hari kebangkitan yang kamu tidak ketahui, yang kamu ingkarkan dulu. Pada hari inilah tidak akan berguna, bermanfaat lagi dah. Alasan tak ada yang akan kamu kemukakan untuk menolong dari pembalasan Allah Ta'ala. Maknanya memerangkap diri mereka sendiri. Allah. Jalan selamat apa? Menerima, kita terima. Aslim taslam. Kamu serah, kamu selamat. Jadi tak bermanfaat lagi. Alasan apa yang tak ada lagi lah. Dan tiada, dan akan alasan yang kamu kemukakan untuk menolong daripada pembalasan Allah Ta'ala terhadap perbuatanmu di dunia dia. Sebab dunia dia buat kerja berat, syirik dengan Tuhan lah, kufur lah, nifak, macam-macam. Kemudian sekali-kali tidak ada kesempatan untuk kamu bertaubat pada saat ini. Mana sana Yusuf dipanggil Yaumul Jaza, hari hanya menerima pembalasan. Baik-baiklah, kalau tidak sebaliknya lah. Ada amal adalah, kalau tidak sebaliknya lah. Bukan hari untuk beramal. Bukan untuk beramal lagi dah. Hari untuk menerima saja rizat keputusan dan pembalasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu banyak ayat di antaranya kata menyatakan apa? Apa hasibtum annama khalaqnakum abasah wa annakum ilaina la turja'un. Apakah manusia menyangka? Apa hasibtum, mu menyangka apa? Annakum ila apa hasibtum anna khalaqnakum abasah, kami jadi kamu percuma peri-peri je, tak ada tanggungjawab? Mana tidak ada tanggungjawab. Wa annakum ilaina la turja'un, ada kamu menyangka kamu takkan kembali kepada Allah? Mana tidak, semua yakin akan kembali. Bermakna persiapan taklah dibuat. Itu maksudnya. Ini persiapan daripada ilmu, daripada amal, kerja kebaikan yang berbagai-bagai. Demi sesungguhnya kami telah mengemukakan kepada umat manusia berbagai kisah dan perbandingan di dalam Al-Quran. Dan demi sesungguhnya jika engkau membawa kepada mereka sebarang keterangan, sudah tentu orang-orang kafir itu akan berkata, kami ini tidak lain hanyalah orang-orang yang membuat dakwaan palsu. Habis itu. Demikianlah Allah Ta'ala meteraikan di hati orang-orang yang tidak mahu menerima jalan mengetahui mana kebenaran. So di akhirat dia akan merasa kehinaan yang besar. Oleh itu bersabarlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, sesungguhnya janji Allah itu benar, dan janganlah orang-orang yang tidak meyakini apa yang engkau sampaikan itu menjadi engkau rasa gelisah. Mana alaina bil qiraah wa 'ala Allah bil futuh. Atas kita duk sampai seru panggil ya sekadar tu. Ada pun yang menyampaikan dalam kalbi insan tadi beriman tidak, itu bukan urusan kita, dan kita tak akan ditanya tentang tu. Kenapa orang tak beriman? Kenapa orang ni tak mengikut perintah Tuhan? Tak. Kita dah sampaikan sudah. Dia degil tu dijawab di akhirat. Tafsirnya, Allah SWT berfirman dalam ayat tersebut bahawa dia telah memberi penerangan, penjelasan
kepada umat manusia tentang apa yang hak dan yang batil, yang betul, yang tak betul, semua siap. Dan membuat perumpamaan banyak tamsilan Al-Quran, ibarat-ibarat, itu dia, yang memberi petunjuk dengan jelas. Akan tetapi jika engkau membawa kepada mereka suatu ayat atau mukjizat, walaupun mukjizat itu atas permintaan mereka sendiri, mereka tetap tidak akan beriman kepadanya. Tengok Nabi Syuaib, macam-macam kan, minta sampai minta apa, unta keluar daripada celah batu, main kan. Bila dah keluar apa, kan dia iman pun dia buat hal, dibunuhnya pula, dah habis turun balak. Pada Isra' Mi'raj Rasulullah SAW, dia tanya satu-satu, dia temuruga Nabi, kau sampai bini apa kau jumpa, sini apa jumpa, macam-macam ni. Habis Nabi cerita, satu pun benda yang tidak tertinggal, jelas saja jelas. Akhirnya apa, dia tak nak terima juga, dia kata antas sahir, kau ni tu kan sihir dia. Dia orang kafir ni, dia dah tersandar ke dinding, dah tertongging, dia tak boleh nak jawab. Untuk mengelakkan isu ni, dia alih isu apa dia buat, isu tuduhan. Tu dia. Dia tak boleh pergi, dia tuduh. Habis tuduh, orang mereka kat situ, isu tadi tertutup. Dia mengalih isu. Dia tahu dah apa yang Nabi ceritakan Isra' Mi'raj semua betul. Akhir dia tuduh Nabi antas sahir, dah timbul sihir pula dah. Dia dah larikan pandangan. Itu cara dia, cara orang-orang kafir yang berpunca daripada apa, fi qulubihim marad, dalam hati mereka ada penyakit. Apa penyakit? Syak, dan inat keras kepala begitu. Rasul beri hujah tengok, dia tak nak terima. Kalau kita lagi lah tadi. Jadi walaupun mukjizat itu yang dia minta sendiri, mana mukjizat itu, Rasul mana mukjizat, bawa mukjizat, lepas tu dia pusing balik. Itu hati orang yang jahat dan dulan. Bahkan akan menganggapmu satu permintaan sihir yang bukan, dan perbuatan yang batil. Akhirnya Rasul pula dilabelkan macam-macam. Allah, kita tak kena lagi. Kalau kita kena fitnah, kenapa? Rasul lagi teruk. Kalau Nabi Musa dengan perempuan pula difitnah. Itu perempuan tu apa? Berzina, perempuan tu mengandung, dia bagi emas yang banyak oleh Karun kepada perempuan tadi. Akhirnya dia suruh mengaku dia berzina dengan Nabi Musa. Nabi Musa pun kena ujian berat. Akhirnya bercara, dia sentap kaki sampai sekarang tenggelam sikit-sikit, sampai kiamat pada jejak bumi ketujuh. Demikianlah Ta'ala mengunci hati orang dan tidak mahu menyerahkan kepada sesuatu yang jelas dan terang kebenaran. Maknanya kalau dia buat gitu, Tuhan kunci hati, lagi dia bertambah gelap. Maka bersabarlah engkau wahai Muhammad SAW. Dan Nabi bukan Nabi sabar lagi. Ini sebenarnya ayat orang panggil apa, pukul anak sindir menantu. Maknanya kita ni lah jadi umat Rasul, dia terpelihara sifat mazmumah. Makan Rasul ni lebih daripada itu lagi, tak lebih kan. Makam sabar, redha lebih tinggi. Maka bersabarlah engkau ya Muhammad SAW terhadap peringkaran, kekafiran itu maknanya ingkar, dan penentangan mereka terhadap dakwah manseruan dan kenabianmu. Dan ketahuilah bahawasanya Allah SWT akan menepati janjinya kepada kamu. Dia akan tolongkan. Wala yansurannallahu man yansuruh. Sungguhnya Allah pasti menolong orang yang menolong agama dia, mana yang berpegang teguh dengan agama Allah. Dan pertenangan mereka terhadap dakwah dan kenabianmu. Dan ketahuilah bahawa Allah Ta'ala menepati janji ini kepadamu, bahawa kemenangan adalah di pihakmu. Akan sampai masa itu, sabar. Dan orang yang mengikut ajaran dan sunnahmu serta beramal sesuai dengan apa yang telah mana engkau tunjukkan kepada mereka, dan tetaplah engkau berpegang teguh kepada apa yang telah Allah Ta'ala perintahkan. Kerja kita apa? Istiqamah. Minta Allah Ta'ala tetapkan kita di atas jalan yang sebenarnya. Ada urusan mereka, kita serah kepada Ta'ala. Sebab kita dah beri tunjuk, kita dah beri mandepan, dah bagi pendidikan, pencerahan dan sebagainya. Maka dia tak nak ikut juga, atau dia jawab depan Allah SWT. Dan jawapannya lagi, manakala esok cerakkan sampai pada kamu seruan. Lagi berat yang jawab. Allah. Dan telah kau tunjukkan kepada mereka itu, dan tetaplah engkau berpegang teguh dengan apa yang telah Allah Ta'ala perintahkan. Justru kita apa?
amal istiqamah, fastaqim kama umirta. Dalam kamu istiqamah sebagaimana yang diarah, tetap itu jalan selamat ni. Pada apa yang telah diperintahkan dan wahyunya kepadamu. Ya, jangan makna apa? Jangan berduka cita dan jangan hiraukan. Itulah perangai orang-orang yang engkar daripada dulu lagi dah. Kerana itulah hak yang tidak dapat diragukan. Kebenaran Islam itu tak diragukan. La raiba fi, tidak ada syak ragu pada dia. Dan hanya ialah petunjuk dan pedoman yang harus diikuti. Harus mana apa? Wajib. Ni kita endon terjemah harus pak kan. Makna sewajibnya. Kalau harus kita pakai makna bahasa kita, buat ni tak buat apa kan. Dan pedoman yang harus diikuti. Dan janganlah wahai Muhammad SAW, engkau yang tidak meyakini ayat-ayat Allah itu mengelisahkan engkau. Maksudnya janganlah orang-orang yang tidak beriman. Janganlah wahai Muhammad orang-orang yang tidak meyakini, tak beriman, itu menyebabkan kita gelisah. Ya, terserah kepada Ta'ala. Kita dah sampai, mohon petunjuk kepada Allah Ta'ala. Kalau dia beriman, itu bagian dia. Kalau tidak, kerja kita dah selesai. Maknanya kita tak akan ditanya sebab kita dah seru, dah ajak, dah panggil, pujuk, dakwah macam-macam, maka tak ada bahagian Nabi lah. Habis. Di sini berakhirnya tafsir surah Ar-Rum dan akan disusuli pula dengan surah Luqman. Suratul Luqman, wallahu a'lam. Sadaqallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Fa inna khairal kulluhu bi idznillah. Alhamdulillah. Subhanakallah. Ya Rabb.